kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam bagi besar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimah rahimakumullah, jangan lupa kita beriktikaf dalam rumah Allah yang mulia ini. Nawaitu sunnatul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf dalam masjid ini kerana Allah. Ya, para jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah pada malam ini kita menyambung kembali dalam pelajaran kita Sirat Maliki juzuk yang kedua, di mana kita sedang mengakhiri buku ini insya-Allah. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, kita telah sampai di muka surat 474. Kita sedang bicarakan daripada sifat dan akhlak budi pekerti Nabi besar kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu sifat-sifat sabar, sifat hilm, yaitu tidak cepat marah, dan sifat menanggung penderitaan dengan ketenangan. Dan kita telah dibicarakan beberapa daripada kisah dan riwayat hadis hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu baginda di dalam menyampaikan harta atau sedekah. Ada juga orang yang berani menyatakan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berlaku adil, sedangkan baginda lah orang yang paling adil. Dan maka dengan itu baginda walaupun dengan rasa marah, tapi baginda dapat menahan marahnya, dan bahkan baginda dapat menahan para sahabat daripada memancung kepada orang yang berkata demikian. Dan demikianlah banyak lagi kisah-kisah mengenai hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam menanggung bebanan daripada sifat dan akhlak orang ramai yang tidak diridai oleh baginda, tapi baginda dengan penuh kesabaran dan dengan penuh ketenangan. Dan di antaranya berkata tuan karang kita Syekh Abdul Qadir rahimahullah taala, wa nafa'anallahu bikum fid darain amin, di muka surat 475 di penggalan yang kedua. Wa qasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qismatan, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah membagikan harta rampasan perang. Dan seorang lelaki daripada kalangan kaum Ansar berkata, pembahagian ini tidak bertujuan mendapatkan keridhaan Allah Ta'ala. Perkara ini disampaikan kepada Rasulullah SAW yang serta-merta berubah wajahnya menjadi merah dan terus bersabda, moga-moga Allah Ta'ala memberi rahmat kepada saudaraku Nabi Musa AS yang telah disakiti lebih berat daripada itu, tetapi dia tetap bersabar. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan, kadang-kadang seperti manusia biasa, para sahabat ini ada yang lemah iman, yang itu dia berkata di belakang Nabi SAW, Nabi ini membagikan harta rampasan orang tidak kerana Allah, maknanya tidak berlaku adil, tidak mengikut perintah Allah, iaitu berikut hawa-hawa nafsu. Jadi Nabi SAW tak tahu perkataan itu diucapkan, tetapi orang-orang yang mendengarkan ucapan itu menyampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi pun merasa marah. Baginda Nabi pun menyebutkan, Allah rahmatkan sahabatku Nabi Musa alaihissalam. Kenapa pula kita Nabi Musa timbul? Kerana Nabi Musa lah di antara Nabi-Nabi ulul azmi yang sangat menderita dengan perbuatannya Bani Israel, umatnya Bani Israel cukup dekil, sudah tahu Tuhan itu satu Allah Ta'ala sahaja, tapi bila Nabi Musa tinggalkan sekejap saja pergi ke Bukit Tur Sina menghadap Allah, maka mereka sudah murtad, kembali menyembah berhala, iaitu sapi berzina. Begitulah tuan-tuan dan puan Nabi Musa AS sangat menderita dengan perbuatan Bani Israel, tapi Nabi Musa sabar. Mereka banyak menyakiti Nabi Musa dengan kata-kata mereka, tapi Nabi Musa bersabar. Jadi begitulah juga Nabi SAW teringat akan kisah Nabi Musa, yang di mana beliau itu Nabi Musa lebih banyak disakiti oleh umatnya dan Nabi Musa sabar. Jadi Nabi mengambil kisah itu sebagai untuk memberikan sifat sabar pada diri baginda Nabi SAW. Jadi begitulah disebutkan bahwa dalam perkara ini Rasulullah SAW telah bersabda kepada para sahabatnya, janganlah seseorang kamu menyampaikan kepadaku sesuatu mengenai masalah seseorang
daripada para sahabatku, kerana sesungguhnya aku suka untuk keluar menemui kamu dan aku merasa berlapang dada, iaitu dalam keadaan baik hati. Maksudnya apa? Jadi kalau ada orang bercakap-cakap yang tak baik di belakang aku, janganlah korang yang dengar tu sampaikan kepada aku, jangan. Kenapa? Jadi kalau kamu nanti sampai kepadaku, sudah pula aku marah. Dan nanti kalau sekiranya aku melihat orang yang berkata itu, aku sudah rasa hati pun buruk sangka dan marah kepadanya. Jadi aku lebih senang kalau menghadapi semua sahabatku dalam keadaan hati yang bersih, tak ada sangka buruk. Masya Allah, tabarakallah. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimahkumullah ya. Jadi kalau sekiranya kita nak sampaikan kabar berita pada kawan kita, kau tahu dia tu, dia kata kau macam tu, macam ni, alamak kurang ajar dia. Jangan kita sampaikan kalau benda tu yang tak baik. Kalau kawan yang kita nak sampaikan berita ni kepadanya tu nanti dia marah, nanti dia sudah jadi gaduh, jangan kita sampaikan. Aku susah kesianlah kawan kali ni. Orang-orang kata itu kata apa? Dia orang yang kata tu dapat dosa. Yang kena kata ni dapat pahala. Tapi bila kita dah sampaikan, dah kawan ni pula dengar sedih hati. Diorang tak berhati kata aku macam ni. Dan bila nanti hati dia tengok orang-orang tu, dia kurang rasa marah. Jadi kalau boleh kita jangan sampai menyampaikan. Begitu juga dalam peristiwa yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam disampaikan satu berita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi merasa marah dengan sahabat yang menyampaikan berita itu, berkata, alangkah baiknya kalau aku tidak sampaikan berita itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitulah tuan-tuan dan puan-puan. Dalam masalah hidup dunia ini, orang kata mengata itu biasalah, ya. Sebab itulah di sini kita pun tak perlulah nak ambil tahu, nak ambil pusing. Orang kata aku macam mana ni, orang kata aku, tak apalah. Orang yang lebih mulia pun Nabi sallallahu alaihi wasallam dikata oleh orang. Bahkan jangan kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala, kitab suci Al-Quran pun orang kata juga. Siapa yang kata? Orang kafir. Orang kafir kata ini Quran ni ciptaan Muhammad, tulisan Muhammad lah, macam-macam lah. Pokoknya orang kata juga. Jadi kalau nak cari keadaan orang tak kata kita, memang tak ketemu. Jadi sebab tu di sini kita tuan-tuan dan puan-puan, baik kita seorang guru agama, baik kita nak nasihat kawan-kawan, baik kita suami isteri, baik kita bekerja di tempat kerja majikan, ada saja orang yang tak senang pada kita, ada saja komen dia. Jadi jangan kita pedulikan. Kalau boleh tak payah baca email dia pun tak payah buka surat layar pun tak payah. Kerana lagi kita buka lagi sakit hati, lagi kita buka lagi kita sembahyang pun tak khusyuk, lagi kita buka lagi kita rasa gerak. Buat apa, buang kara saja, buang masa saja. Kita punya energi fikiran semua terganggu. Sudah pedulikan sudah. Memang dah ada dunia macam tu. Nampak tuan-tuan dan puan-puan. Ini kita ambil pelajaran. Jadi kita pun jangan sampaikan pada orang. Orang pun janganlah sampaikan kepada kita. Kalau ada orang sampaikan, jadi orang email tau, dia kata kau gitu. Apalah. Tak payah kita buka. Tak payah kau pergi aku itu. Tak payah. Biar dia lantak dia. Tak payahlah. Pokoknya yang kita buat tu benar. Kalau orang nak memberikan kita katakan sebagai komen yang membina, tak apa. Tapi biasanya komen-komen yang pedas, komen yang nak menyakitkan hati, tak payahlah kita baca. Jadi buang masa kita saja. Ya, saudara, masuk kita pada pasal menerangkan mengenai sikap berdiam diri Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap sesuatu yang dibenci oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raqiqal bashara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang tipis kulitnya, yang lemah lembut zahir dan batinnya, dan dari air mukanya diketahui kemarahan dan kerezaannya. Jadi apabila kulitnya itu tipis, jadi nampaklah pengaliran darah. Jadi kalau sekiranya Nabi SAW dia marah, maka naiklah merah kulit-kulitnya.
Dan kalau kira Nabi itu tenang dan sejuk, maka tidaklah nampak rasa kemerahan yang menunjukkan rasa marah. Ini antara sifat ataupun bentuk rupa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi itu orang yang lemah lembut zahir dan batin. Zahir lemah lembut, batin pun demikian. Macam mana pula batin lemah lembut? Maknanya batin lemah lembut itu batinnya pemurah, pemaaf, belas kasihan. Itu maknanya lemah lembut batinnya. Apabila merasa amat susah hati dan menimbulkan kemarahannya, Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak mengusap janggutnya dan berdiam diri. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak merendahkan seseorang yang dibencinya. Pada suatu ketika, seorang lelaki masuk menemuinya dengan berpakaian kuning yang dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam tidak menyebut apa-apa kepadanya, sehinggalah lelaki itu berangkat keluar. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada beberapa orang di situ, katakanlah kamu kepada lelaki itu supaya ditinggalkannya warna itu, iaitu warna kuning. Nampak tuan-tuan? Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam orangnya itu kalau dia tak suka, dia tak cakap depan-depan. Kenapa? Dia tak mau kecilkan hati orang. Ini sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia jaga hati siapa saja dia jaga. Ada orang kata, ustaz, saya suka cakap depan-depan. Belakang-belakang saya tak suka cakap. Awak cakap depan-depan pun tak bagus. Kenapa ustaz kalau kita cakap belakang-belakang dah? Muka saya cakap depan-depan transparent. Betul lah awak cakap depan-depan transparent. Tapi macam mana rasa orang yang mendengar? Kata kecil hati. Kalau awak cakap depan orang ramai belakang dah jatuh maruah dia. Kan dah malu. Nampak tuan-tuan? Maknanya ini tuan-tuan dan puan-puan, walaupun kita tak suka cakap di belakang itu memang bagus, tapi cakap di depan pun kena jaga. Kalau rasa cakap depan ini boleh buat terguris hati dia atau menjatuhkan maruah dia pun jangan. Tengok macam Nabi SAW di sini. Satu orang ni dia pakai baju warna kuning. Ustaz, warna kuning ni haram ke? Warna kuning tidak haram. Tapi Nabi tak gemar. Yang Nabi gemar pakai putih, hijau, dan sekali-kali Nabi pakai warna hitam, dan ada juga sekali-kali Nabi pakai warna merah. Tapi warna kuning Nabi tak pakai. Jadi apabila sahabat dia pakai warna kuning, Nabi nak kata, aku tak suka kau pakai warna kuning, terasa hati dia pula. Dan kalau depan orang ramai, malu dia pula jatuh maruah. Tengok Nabi diam saja, tak komen. Tapi bila dia dah pergi, Nabi besar pada kawan kat sebelah ni, bagi tahu lah, tukarlah warna lain. Jadi orang tu pun, dia pun tak malu dengan Nabi pasal Nabi tak cakap depan-depan muka dia. Dan dia pun tak malu pasal Nabi tak sebut depan orang ramai, cuma satu dua orang ni supaya sampaikan saja. Ini akhlak Nabi SAW. Jadi kalau kita tak suka seseorang, jangan kita cakap depan-depan muka dia. Dia pun jatuh malu, dia pun segan dengan kita. Kalau depan orang ramai, maruah dia pun tercemar. Inilah tuan-tuan, ini akhlak Nabi SAW. Wabala Arabiyyun fi masjid. Seorang Arabi, iaitu seorang Badui, telah kencing di dalam masjid. Ketika dalam masjid, dalam kehadiran Rasulullah SAW dan para sahabat, segera menerkamnya, mau menghalangi terus kencing. Lalu Nabi SAW pun bersabda, La tazlimu, iaitu jangan diputuskan kencingnya. Kemudian Rasulullah SAW bersabda pada orang Badui itu, sesungguhnya masjid-masjid itu tidak sesuai untuk barang-barang kotor, najis dan kencing. Suatu riwayat menyebut, Rasulullah rapatilah orang itu, permudahkannya dan janganlah menyusahkannya. Inilah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimahumullah ya. Walaupun perkara itu mungkar, yang mungkin kita kata tak boleh diterima agama. Apa dia? Kecil dalam masjid. Jadi Nabi SAW lihat satu hamba Allah ni kecil dalam masjid. Kenapa pula orang ni kecil dalam masjid? Menunjukkan dia tidak tahu hukum masjid. Itu dia tuan-tuan. Dan ini menunjukkan orang-orang Badui zaman dulu, mereka tidak ada segan silu nak kencing walaupun depan tempat khalayak ramai. Dan jadi kebiasaan mereka. Jadi oleh kerana itu, dia pun buatlah macam biasa. Jadi Nabi SAW bila lihat sahabat-sahabat semua nak rekam dia
Malaikat tidak marah orang di dalam masjid. Nabi kata jangan tahan kencing dia. Ya, biar dia ambilkan kencing. Kenapa? Sebab kalau kira dia tengah kencing, kemudian ada sahabat datang terkam, dia lari. Bila dia lari daripada satu tempat yang kena kencing, dah satu masjid bersejarah kencing dia. Tak lagi banyak kotor lagi. Nabi kata biar dia habis. Lagipun, orang yang tengah kencing, kalau dia tengah kencing dia tahan, itu jadi penyakit. Sebab di organ dia tu yang sedang membuka untuk melepaskan kencing, tiba-tiba nak ditutupkan organ tu supaya kencing tu stop, itu akan buat penyakit. Jadi Nabi ni subhanallah, orang yang bijak dari segi dunia, bijak pada segi akhirat. Jadi orang ni dia ada kencing, habiskan kencing dulu. Bila dah habis kencing, dia pun sihat. Dan apabila dia pun dah sihat, kemudian tempat yang kotor pun hanya satu tempat saja. Nabi pun approach dia dan Nabi pun beritahu masjid ini tak sesuai untuk najis, untuk kotor, untuk menenangkan kencing. Dalam riwayat yang lain disebutkan, Nabi menyebutkan masjid ini dibina untuk sembahyang dan zikrullah. Jadi orang itu faham, jadi aku ni buat silap, aku kencing dalam masjid. Nabi tak kata kau yang kencing. Nabi tak kata kenapa kau kencing. Nabi tak kata kurang ajar kau pergi kencing. Tak ada satu mata pun tidak. Kenapa Nabi tak marah? Sebab Nabi tahu, kalaulah orang ini dia tahu hukum masjid, takkan dia nak kencing dalam masjid. Pasal dia tak tahulah dia buat macam tu. Jadi kalau orang yang jahil buat salah, kita marah dia, makin lagi hati dia marah. Alamak, dia ini ngada-ngada. Sudahlah, besok terus dia pun tak datang masjid lagi. Sebab tu di sini kita pun nak menegur orang, kita kena bil hikmah, dengan bijaksana. Pertama, jangan kita jatuhkan maruah dia. Kita nampak dia buat silap, semayang dia tak betul ke, wuduk dia tak betul ke, kita rasa-rasa boleh tegur tak? Kalau tengok orang ni boleh ditegur lah. Lepas dia habis, dia punya kerja semayang dia apa, panggil kat tepi, tuan, saya nak cakap sikit, kalau tuan boleh dengar, alhamdulillah, kalau tidak, saya sampai cakap, jangan marah. Saya tengok tuan saya sujud, ada kaki tak ke lantai, ataupun rambut tu tertutup kat dahi. Yang saya belajar macam ni semayang tak sah. Tak maaf, cakap baik. Jangan kita kata kau bodoh ya, semayang kita tak betul. Nanti dia tak datang lagi masjid ni. Dan jangan kita cakap depan orang. Dan jangan kita marah dia. Kalau kita buat macam tu, memanglah kita sudah menjauhkan orang daripada rumah Allah. Inilah dia tuan, kebijaksanaan Nabi dan kesabaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam pada suatu hari satu orang Arab Badui datang dan meminta sesuatu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam memberinya barang yang dimintanya itu. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, sesungguhnya aku telah pun berbuat baik kepadamu. Orang Badui itu menjawab, tidak, engkau tidak berbudi kepadaku. Kata orang yang meriwayatkan hadis ini, maka kaum muslimin yang mendengarnya pun merasa marah dan sangat menuju kepada orang Badui itu untuk mengherdiknya. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi isyarat kepada mereka supaya tidak diampun-ampunkan orang Badui itu. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun dan terus masuk ke rumahnya serta menyuruh diberikan kepada Arabi itu dengan ditambahkan lagi sesuatu kepadanya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, aku telah berbuat kebajikan kepadamu. Orang Arabi itu menjawab, ya, sekarang ya. Semoga Allah membalas kebaikanmu sebagai orang daripada ahli keluarga dan kerabat. Jadi sini menunjukkan kepada kita sifat kesabaran Nabi. Walaupun Nabi dah beribuat orang dikata Nabi belum berlaku adil. Sahabat memang marah lah. Kenapa sahabat marah? Inilah salah satu daripada sifat sahabat-sahabat. Mereka ini sayang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka tidak boleh lihat orang mengata memburukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab perbuatan orang yang memburukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia bukan menghina Rasulullah, bahkan dia menghina Allah. Kerana Rasulullah bersuruh Allah, setiap perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat petunjuk daripada Allah Taala. Jadi dengan sebab itu sahabat merasa marah. Jadi sikap sahabat itu betul.
Cuma saat Nabi pula dia tidak mau sampai dia dibela, tapi orang lain dipukul, dikeroyok sampailah habis. Jangan. Nabi kata nanti dulu, biar. Nabi pergi ambil di dalam, bawa lagi barang, bagikan pada orang ni, sampai orang ni kata benar kau telah berlaku baik. Jadi sini menunjukkan kepada kita, pertama, Nabi sabar. Keduanya, Nabi tidak ambil tindakan walaupun sudah ada peluang. Tengok sahabat-sahabat nak keroyok dia, tapi Nabi suruh sabar. Dan ketiganya, Nabi tidak putus asa untuk berbuat baik. Walaupun orang sudah menyatakan Nabi tidak adil, Nabi tetap beri lagi sampai orang itu puas. Kenapa? Kenapa Nabi beri lagi? Kalau kira Nabi tak berikan lagi, orang ini akan mengatakan Nabi tidak adil. Orang ini akan berlaku dosa besar. Kerana yang dia kata tidak adil itu siapa? Rasulullah SAW. Kalau dia mati, saya itu mati kafir. Namun bilang balik. Jadi sebab itu Nabi nak lepaskan dia daripada kekufuran. Nabi masuk, ambil lagi, berikan lagi kepada dia. Sebab itu sambungannya, Nabi SAW pun bersabda kepadanya, sesungguhnya kau telah katakan apa yang kau mau katakan, tetapi di dalam hati para sahabatku ada kesan sesuatu terhadap kata-katamu tadi. Jika kau suka, bolehlah engkau sebutkan di depan mereka apa yang baru sahaja engkau sebutkan di depanku, agar rasa marah kepada musuh lenyap dari hati-hati mereka. Orang Badui itu pun menjawab, baiklah. Jadi orang Badui ini bila dia marah Nabi, kau tidak adil, sahabat semua dengar, sahabat semua sudah rasa marah. Bila dia puji balik pada Nabi setelah Nabi tambahkan kepadanya, barulah kau berlaku adil, barulah kau betul-betul daripada adil baik keluarga, keluarga Nabi SAW. Jadi bila dia puji Nabi, sahabat-sahabat tak dengar. Jadi Nabi beritahu pada dia lah, kau semalam dah kata sesuatu perkataan yang menyakitkan hati sahabat-sahabatku. Kalau boleh kau jumpa mereka, beritahu mereka apa yang sekarang kau kata pada aku, yang kau puji pada aku ni, supaya sahabat-sahabat ini merasa tenang hatinya. Ini satu pelajaran tuan-tuan dan puan-puan. Kalau sekiranya kita sudah menyakitkan hati orang, tapi kita sudah menyesal, kita kena jumpa balik orang-orang yang kita sakitkan hati itu. Aku minta maaf lah, aku tarik balik kata-kata itu. Jangan kita biarkan. Kenapa? Ustaz, saya dah taubat lah, saya dah istighfar. Itu antara kau dengan Allah. Tapi perkataan kau itu sudah menyakitkan hati orang lain yang dengar. Orang lain tetap tak terburuk dengan kau, orang lain tetap marah dengan kau. Jadi inilah dia tuan-tuan dan puan-puan, kesalahan yang kita buat depan orang ramai, kalau kita dah taubat, kita kena tunjukkan depan orang ramai juga kita tarik balik perkataan kita. Ini macam Imam Abu Hasan Al-Asy'ari rahimahullah ta'ala, apabila dia sudah mengikut Mu'tazilah selama 40 tahun, dan apabila dia nak meninggalkan Mu'tazilah setelah diberi petunjuk oleh Allah untuk dia kembali kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka dia isytiharkan. Dia naik atas mimbar dan dia isytiharkan, siapa yang kenal saya kenal, siapa tak kenal saya lah Abu Hasan Asy'ari yang setelah selama ini berpegang pada Mu'tazilah, hari ini aku tanggalkan diriku daripada Mu'tazilah seperti mana aku tanggalkan jubah itu. Dia pun tanggalkan jubahnya. Jadi kena ijtihad. Kalau tidak, orang beringat Imam Abu Hasan masih Mu'tazilah, padahal Imam Abu Hasan sudah kembali kepada Sunnah wal Jamaah. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita buat sesuatu kesilapan depan orang ramai, kita pun kena ijtihadkan rujuknya kita dari kesilapan tersebut depan orang ramai. Kalau kita buat kesilapan bersendirian, maka cukuplah kita bertaubat pada Allah secara bersendirian. Maka pada keesokan pagi atau petangnya, orang Badui itu pun datang dan Nabi SAW bersabda kepada para sahabatnya, sesungguhnya orang Badui ini telah mengatakan apa yang mau dikatakannya. Lalu kami tambahkan pemberian kepadanya, dan dia mengaku berpuas hati dengan pemberian itu. Bukan kalau itu, orang Badui itu pun menjawab, ya, semoga Allah membalas kebaikan kepadamu sebagai orang daripada ahli keluarga dan kerabat. Jadi makna dia pun mengakui dia telah kembali kepada memuji Nabi SAW. Aku dan orang Badui, jadi Nabi sambung lagi, dan aku dan orang Badui ini diumpamakan seperti seorang lelaki
yang mempunyai unta betina yang melarikan diri darinya. Lalu dikejar oleh orang ramai yang menyebabkannya semakin meliar. Lalu tuan punya unta itu menyeru mereka orang ramai dengan berkata, biarkanlah aku dan unta aku itu. Sesungguhnya aku lebih menyayanginya dan lebih mengetahui tentangnya. Ia pun menuju ke hadapan unta itu dan mengambil sesuatu dari muka bumi, iaitu mengambil sedikit rumput dari bumi dan perlahan-lahan memujuk untanya hingga unta itu datang dan merapatinya. Orang itu pun memperbetulkan alas duduknya dan terus mengendarai untanya itu. Sesungguhnya jika aku biarkan kamu ketika orang Badui ini menuturkan apa yang telah dituturkan yang tadi, dan kamu membunuhnya, dan saya dia masuk neraka. Faham tuan apa yang diumpamakan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jadi Nabi nak beritahulah orang Badui ini dengan aku macam ibarat satu orang dengan untanya. Unta dia lari, orang kampung pun tolonglah, orang kampung tolong nak kejar, lagi dikejar, lagi lari. Jadi tuan unta kata, orang tak payah kejar lah, biar aku. Ini unta aku tahu macam mana aku nak buat. Dia pun bawa rumput bagi unta tu makan, unta pun lagi nak balik, barulah dia pun naik atas unta. Jadi macam tu lah Badui ini macam unta, ya. Jadi dia lari, maknanya dia cakap yang tak baik. Sahabat-sahabat nak terkam dia. Nabi kata jangan kau terkam dia. Biar aku uruskan si Badui ini. Badui nak tambah lagi, aku tambahkan. Dah tambahkan, dia pun dah jadi baik. Kalau semalam orang keroyongkan dia mati dia masuk neraka sebab dia sudah bertutur perkataan yang berdosa. Menghina Nabi. Jadi dengan waktu lah tuan-tuan, kita pun begitulah. Kita tidak boleh mengatasi seseorang dengan kekerasan. Dia satu orang tu dia sama kita ni hak. Pendapat kita. Kita tak boleh atasi dia. Kalau macam tu lebih baik kita tinggalkan. Tapi macam mana kita boleh atasi dia? Kita berbuat baik pada dia. Bila kita berbuat baik pada dia, hati dia pun menjadi lembut. Bila hati dia jadi lembut, senang kita pun menguasai dia. Macam pula dia tuan-tuan dan puan-puan. Kalau ada ipar tuai kita, mertua kita, kawan-kawan kita keras dengan kita, wah susahnya kita. Kita jangan keras balik dengan dia. Kita keras balik dia, jadi kita gaduh dengan dia, susah. Kita buat baik dengan dia, cakap baik dengan dia, hadiah pada dia, buatkan jemputan untuk dia. Jadi bila dia tengok kita baik dengan dia pun lembut hati. Bila lembut hati, kita pun senang. Cakap balik dia pun boleh terima. Ini falsafah tuan-tuan. Satu hikmah kebijaksanaan. Di dalam kita bergaul dengan orang, kita tidak boleh menawan hati orang dengan kekerasan, tapi kita hanya boleh menawan hati orang dengan lemah lembut. Tapi kalau kita keras dia ikut, kalau kita keras dia ikut, dia bukan ikut dengan hati, tapi pasal terpaksa. Tapi hati dia memberontak. Itulah kalau kita keras dengan dia. Tapi kalau kita dengan lemah lembut, membentangkan perkara itu dengan baik, insya-Allah dia akan dapat terima dengan baik. Wallahu a'lam. Pasal mengenai murah hati Nabi sallallahu alaihi wasallam dan budimannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang manusia yang paling pemurah hatinya dan paling berbudi. Pada bulan Ramadan baginda sallallahu alaihi wasallam sangat bermurah hati dan banyak memberi kepada orang lain seperti hembusan angin yang berlalu tanpa menahan sedikit pun hartanya. Subhanallah. Inilah sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, pemurah. Pemurah itu dengan arti kata tak ada rasa berat untuk nak memberi kepada orang-orang yang memerlukannya. Dan lebih lagi dalam bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan Nabi punya pemurah lebih dari cepatnya angin yang tiup. Macam mana tu? Angin tiup ni sedang stop. Angin tiup. Jadi Nabi ni pemurah ni tuan-tuan dan puan-puan, apa saja ada kamu, siapa yang minta. Terus Nabi tak ada sifat-sifat lagi. Subhanallah. Begitulah ibaratnya Nabi sallallahu alaihi wasallam punya sifat pemurah. Dan wa kana Ali radhiyallahu anhu
Sayyidina Ali radhiyallahu anhu apabila menggambarkan sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang paling murah memberi, paling luas dadanya, yaitu paling sabar dan paling lembut hatinya, paling benar kata-katanya, paling setia kepada janjinya, paling lemah lembut kelakuan dan perangainya, dan yang paling memuliakan keluarga dan sahabat. Barang siapa melihatnya, terasa kehebatannya, dan barang siapa bergaul dengannya, akan menyayanginya. Subhanallah. Dan siapa sajalah yang akan bergaul dengan Nabi, pasti akan jatuh cinta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Kita tuan dan perempuan yang maaf lah ya. Kita membaca ni bukan kita baca buku cerita, tapi kita membaca buku tauladan untuk kita. Maknanya kita disuruh ambil apa yang baik dari sifat Nabi SAW. Lemah lembut, kasih sayang, pemurah, berbudi bahasa, manis muka, sabar, berlapang dada. Ini sifat-sifat kita kena ambil. Walaupun orang yang berada di hadapan kita tu keram, orang di depan kita tu tak boleh mengajarkan kita, ataupun orang yang di depan kita tu mengata kita, tak apa, sabar kita, lapang dada kita. Kita terima. Kenapa kita terima? Kita terima sifat perangai orang yang buruk itu kerana kita melihat hakikatnya semua datang daripada Allah. Allah. Kalau tidak dengan izin Allah, takkan jadi sifat macam tu. Dengan kerana ini semua kehendak Allah. Dan Allah pun nak memuji aku. Jadi kita sifat tenang menghadapi apa itu keadaan yang ada di depan kita. Itulah baru mana-mana kita mempunyai sifat akhlak yang mulia. Yaqulu na'itu, seorang yang menggambarkan sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, aku tidak pernah melihat sebelumnya dan sesudahnya seorang yang berkelakuan seumpama Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang lebih pemurah daripadanya. Masya Allah. Maknanya di sini, zaman dulu-dulu pun tak ada orang macam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas pada Nabi pun tak ada orang macam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah kehebatannya luar biasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak diminta sesuatu sama sekali atas nama Islam, melainkan baginda sallallahu alaihi wasallam memberinya. Sesungguhnya seorang lelaki telah mendatangi baginda sallallahu alaihi wasallam dan memintanya sesuatu. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam memberinya kambing yang memenuhi kawasan antara dua bukit. Lelaki itu pulang kepada kaumnya dan berkata kepada mereka, "Anutilah, ikutlah, ambillah, masuklah kamu agama Islam, kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi sesuatu pemberian yang tidak ditakuti menjadi apa. Dan tidak pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam menolak sesuatu permintaan sama sekali dengan mengatakan tidak." Subhanallah. Ini sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau sekiranya ada orang yang minta Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan nama Allah atau dengan nama Islam, dengan nama Islam tolonglah saya, dengan nama Allah tolonglah saya, Nabi tidak akan hampakan dia kerana dia sudah menyebut nama Allah. Jadi kalau kita hampakan dia, seperti kita tak mengindahkan nama Allah, seperti nama Allah itu tidak ada harga. Jadi kita wajib menghormati nama Allah. Demikianlah kita pun wajib menghormati nama Islam. Jadi Nabi tak akan hampakan orang yang berminta dengan menyebut nama Allah atau nama Islam. Dan demikianlah di sini kalau kita lihat daripada apa yang Nabi lakukan, orang yang datang minta kepada Nabi, masa itu baru habis perang Hunain. Nabi pun banyak harta rampasan perang, daripada kambing-kambing, lembu-lembu, unta-unta. Jadi orang ini nak minta kepada Nabi, dia pun baru masuk Islam. Nabi bagi dia bukan 1 ekor, bukan 2 ekor. Nabi bagi dia kambing sudah penuh, lepas antara 2 bukit ni, semua kambing ni, semua kau punya. Masya Allah, terkejut orang ni. Terus dia balik kepada kampung dia, wahai kawan-kawan, marilah masuk Islam.
Muhammad ni orang yang beri, yang tak takut miskin. Inilah menunjukkan antara sebab kenapa kita boleh memberi kepada mu'allaf, orang yang baru masuk Islam, supaya dia gembira dengan Islam dan supaya boleh membawa lagi orang-orang lain memeluk agama Islam. Ini antara kenapa sebab zakat itu boleh diberi kepada orang yang baru memeluk agama Islam. Dan di sini juga menunjukkan kepada kita, Nabi memberi tak ada rasa lokek-lokek. Kalau memang benda itu ada lah. Kalau benda tak ada macam tadi, kalau tak ada apa nak buat. Tapi kalau ada, Nabi akan beri. Dan lagi dibawakan kepada Nabi SAW sebanyak 90,000 dirham. Dan baginda SAW mencurahkannya di atas tikar. Kemudian baginda SAW membagi-bagikannya dan tidak menolak sesiapa yang meminta, sehingga habis uang itu. Kemudian datang pula seorang lelaki meminta bahagiannya. Nabi SAW menjawab dengan bersabda, tiada apa lagi yang tinggal kepada aku, tetapi berpeganglah kepada janjiku. Jika sesuatu datang kepada kami akan menunaikan hajatmu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, Allah tidak membebankan kau dengan sesuatu yang kau tidak berupaya memikulnya. Nabi SAW tidak gembira dengan kata-kata Sayyidina Umar itu. Sementara lelaki itu pula berkata, belanjakanlah dan janganlah takut kekurangan daripada Tuhan yang memiliki arasy. Nabi SAW tersenyum mendengarkannya dan kegembiraan terbayang di wajahnya. Inilah dia tuan-tuan, ya. Nabi dapat 90,000 dirham, sekejap saja dibentangkan atas tikar, dibagi-bagi, tak apa, datang lagi saja. Nabi tak ada screen, kau berapa kau punya keperluan, berapa, ada lagi saja. Tak apa nak bohong, tak apa jujur. Sebab Nabi juga tak ada untuk periksa-periksa. Nabi juga untuk memberi. Subhanallah. Tak ada lokek, tak ada nak simpan. Satu sen pun Nabi tak simpan. Sampai habis dah bersih dan orang kata dah licin dah. Datang lagi orang minta. Nabi kata, aku janji kau dapat lagi, aku bagi pada kau. Jadi Nabi pergi janji ni, apalah beban-bebankan diri Nabi. Jadi Sayyidina Umar ni kesiankan Nabi. Apalah ya Rasulullah, kau pergi bebankan diri kau yang Allah tak bebankan. Apa kau pergi janji-janji. Jadi Nabi tak happy. Sayyidina Umar tujuannya baik, jangan sampai Nabi berat-beratkan diri. Tapi orang lelaki yang minta tu berdoa untuk Nabi. Belanjakanlah ya Rasulullah, kau berilah ya Rasulullah daripada apa yang Allah Ta'ala yang memiliki arasy pasti akan memberi padamu. Jadi Nabi gembira. Pertama Nabi gembira, orang ini dia tahu yang sesiapa yang memberi dia tidak akan miskin. Keduanya, dia tahu rezeki itu datang daripada Allah yang memiliki arasy. Kenapa pula sebut memiliki arasy? Kenapa tak cakap memiliki dunia, langit atau kursi sebagainya? Sebab arasy ini makhluk Allah yang paling besar. Jadi seluruh cakrawala ni dia di tengah-tengah kursi. Seluruh kursi ini dia di tengah-tengah arasy. Jadi arasy besar sekali. Jadi kalau sudah disebut Allah yang memiliki arasy, maka Allah yang memiliki alam seluruhnya. Jadi begitulah menunjukkan orang ini dia mengenal kebesaran Allah. Jadi Nabi gembira sampai nampak di wajahnya. Apabila Nabi SAW pulang daripada peperangan Hunain, beberapa orang Arabi datang meminta sesuatu kepada Nabi SAW hingga memaksanya bersandar ke sebatang pohon dan selendang yang tersangkut di duri pohon itu. Nabi SAW berhenti dan bersabda, kamu lepaskan selendangku itu, dan jika aku mempunyai binatang ternak sebanyak bilangan duri-duri pohon yang bertebaran di tanah lapang ini, dan saya aku bagikannya di antara kamu. Kemudian kelak kamu tidak akan mendapatiku seorang yang bakhil, seorang pendusta dan seorang penakut. Subhanallah. Jadi Nabi SAW, orang ni pun pintaan Nabi tak tengok Nabi, dah penat-penat Nabi, dah hampir dah bagi harta rampasan perang, Nabi pun tak ada simpan untuk diri dia. Datang lagi, minta lagi dengan Nabi SAW. Tapi Nabi orang yang tak mau hampakan orang. Walaupun Nabi dah habis dah, tak ada lagi lah. Nabi SAW tersandar tak pokok. Selendang Nabi tersangkut kat duri.
tolong tanyakan dengan aku ni. Kemudian Nabi kata, kalau depan tanah lapang ni semuanya penuh dengan seperti duri-duri ni daripada haiwan-haiwan. Maksudnya kalau penuh haiwan, ini semua aku bagikan kepada kamu. Mana Nabi punya niat tak mau hampakan orang. Dan keduanya, tak ada sifat bakhil, ketekut dan sifat untuk harta diri, tak ada. Kita ni tuan-tuan dan puan-puan, memanglah ini sifat Nabi yang paling sempurna. Kita tidaklah sampai memberi sampai kita gigit jari. Jangan pula. Sebab dalam Quran pun mengatakan, jangan kamu memberi sampai kamu gigit jari. Jadi di sini kita boleh memberi, tapi kita wajib juga meraihkan keperluan keluarga diri kita sendiri. Terlebih daripada itu kita memberi. Tapi Nabi SAW memang orang yang luar biasa. Memberi tanpa takut akan kebangsaan. Subhanallah. Ya, pasal mengenai keberanian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam orang yang paling kuat menolong orang dan paling berani. Subhanallah. Ya. Walaupun dia seorang Nabi, kuat ibadat, tapi dia paling kuat. Kenapa tubuh pada Nabi ini kuat? Dalam satu riwayat menyebutkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam peperangan Uhud, orang yang datang menubuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sampai patah gigi Nabi hanya terpiling muka dia. Tetapi terpiling Nabi muka dia ni sampai dia rasa bila sampai dia balik Mekah meninggal. Kenapa? Kerana kekuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Allah beri lebih daripada 70,000 lelaki punya kekuatan. Kalau kita tahu kisah Nabi Musa AS, kekuatan itu seperti kekuatan 70,000 lelaki. Kerana zaman Firaun, anak-anak lelaki yang dilahirkan semua dibunuh. Takut-takut nanti jadi orang yang menjatuhkan kerajaan Firaun. Tapi orang itu ialah Nabi Musa AS. Dan bayi yang dibunuh sebanyak 70,000 bayi. Dan Nabi Musa diberikan kekuatan 70,000 lelaki berkekuatan. Tapi Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam diberikan lebih daripada 70,000 lelaki berkekuatan. Kalau Nabi Yusuf AS diberikan kecantikan, Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam diberikan lebih daripada kecantikan Nabi Yusuf AS. Kalau Nabi Daud AS diberikan keperluan suaranya, Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam diberikan lebih daripada keperluan suara Nabi Yusuf, Nabi Daud AS. Jadi pokoknya Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam ialah Nabi yang paling sempurna dan melebihi dari semua para Nabi-Nabi dan Rasul. Ini kemuliaan yang Allah Taala beri kepada Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Ali radhiyallahu berkata, sesungguhnya kami telah melihat baginda Sallallahu Alaihi Wasallam pada hari peperangan Badar dan kami berlindung dengannya. Dan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam ketika itu yang paling hampir kepada musuh di antara kami. Dan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam pada hari itu merupakan seorang yang paling kuat dan yang paling berani, subhanallah, dalam perang Badar. Nabi yang paling depan sekali dan Nabi yang paling berani sekali dan paling dekat dengan musuh. Sayyidina Ali radhiyallahu berkata lagi, apabila peperangan sedang marak dan kaum muslimin sedang bertempur dengan kaum musyrikin, kami bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana pada masa itu tiada siapa pun yang lebih hampir kepada musuh daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam kurang bercakap dan kurang bercerita apabila memerintahkan kaum muslimin berperang sabil. Baginda sallallahu alaihi wasallam kelihatan kelihatan sangat gagah berani, dan orang yang berani sahajalah yang berhampiran di dalam peperangan itu kerana kehampiran baginda sallallahu alaihi wasallam kepada musuh ketika itu. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak banyak cakap, banyak menunjukkan cukup. Jadi bila Nabi mula nak perang, Nabi lah mula siap-siap dengan pakaian baju besi dia, dan Nabi lah orang yang pertama sekali yang pada dekat dengan musuh. Jadi orang yang berani, dia lah orang yang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia dekat dengan Nabi artinya dekat dengan musuh. Imran bin Husain radhiyallahu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menemui pasukan tentera musuh, melainkan baginda sallallahu alaihi wasallam lah yang mula-mula sekali yang menyerang. Subhanallah. Para sahabat Nabi mengatakan, baginda sallallahu alaihi wasallam sangat kuat pukulannya apabila dikepung oleh kaum musyrikin di dalam peperangan Hunain. Baginda sallallahu alaihi wasallam turun daripada bagalnya. Bagal itu kenderaannya lah ya.
dan bersabda, "Ana nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib." Yaitu akulah Nabi yang sebenarnya bukan dusta, dan aku cucu Abdul Muttalib. Pada hari itu, tiada kelihatan seorang pun yang lebih gagah lagi berani daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Perang Hunain itu tuan berlangsung setelah pembukaan kota Mekah. Jadi pada masa itu orang Islam seramai 10,000, orang kafir seramai 3,000. Jadi orang Islam ni ada bala tentera Islam, dia meletakkan kepercayaan tawakalnya kepada kita ramai ni. Dulu kita perang Badar, kita 300 orang kafir, 1,000 kita boleh kalahkan. Ini sekarang kita 10,000, kita lebih pada diorang. Mesti diorang kalah punya. Tapi Allah jadikan terbalik. Dalam perang Hunain, orang Islam dikepung. Dengan dikepung tu orang Islam lari ke belakang. Maka Nabi SAW tak lari. Nabi seorang-seorang di tengah-tengah orang kafir. Nabi sendiri dengan suara yang lantang menyebut, "Ana nabiyul kadzib, ana ibnu Abdul Muttalib." Jadi di sini menunjukkan keberanian Nabi SAW. Dan kemudian Sayyidina Abbas pakcik Nabi memanggil semua sahabat, dan kemudian barulah datang dan barulah kemenangan untuk umat Islam. Diriwayatkan oleh setengah sahabat telah berlaku kegemparan di Madinah pada suatu malam, mengatakan pihak musuh mahu menyerang kota Madinah. Nabi SAW pun menunggang seekor kuda kepunyaan Abu Talha yang tidak kuat berlari. Tiba-tiba dia berlari dengan fatal. Ketika pulang, orang ramai mendapatkan baginda SAW yang bersabda, "Aku tidak melihat sebarang kejadian yang menggemparkan itu, walaupun kami dapatinya sangat pantas berlari yaitu kuda tersebut." Dikatakan oleh setengah sahabat, kuda itu hilang sekelip mata dan luas langkah pelariannya karena berkat ditunggangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, tengah ada musuh nak serang, Nabilah orang yang pertama keluar dari kota Madinah cari mana musuh tu. Tapi naik kuda-kuda semua macam disebut tadi tak kuat, tapi berkat Nabi naik, kuda tu jadi pantas lah tu berkat. Ya. Jadi itulah tuan-tuan dan puan-puan, apa yang kita sedang membaca ni daripada kesabaran Nabi SAW, kemurahan hati Nabi SAW, akhlak baginda Nabi SAW baik, dan beraninya Nabi SAW, semua ini sebagai contoh untuk kita umatnya. Jadi mudah-mudahan dengan berkat syafaat Nabi SAW, Allah Ta'ala mudahkan dapat kita mengamalkan sunnah-sunnah Nabi SAW, dapat kita jadikan dia sebagai akhlak kita dan pribadi diri kita ini, dan dibuangkan dari kita sifat-sifat yang tercela, dan dijadikan kita ikhlas dalam semua amalan ibadah kita, dan disemoga semua penyakit-penyakit kita dan setiap murid-murid kita yang sedang sakit, dan semua anak isteri kita yang sedang sakit, dan keluarga kita dan keluarga kita, dan segala berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, disandarkan iman dan takwa dalam diri kita, dibukakan pintu ma'rifat kepada kita, dan dimatikan semua kita dalam iman dan Islam dalam husnul khatimah dengan niat yang tersebut ila hadrat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Dan tuan-tuan dan puan-puan ya, maaf sajalah kalau dalam penyampaian saya mungkin tersilap kata, terkasar bahasa, tersentuh perasaan, yang mana benar itu daripada Allah, yang salah dan silap itu pada kelemahan diri saya sendiri. Maaf Allah banyak. InsyaAllah tuan-tuan ya, mudah-mudahan di hadapan kita sudah dapat